Alhamdulillahi Rabbil Alamin. Wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man tabi'ahu bi ihsanin ila yaumiddin. Amma ba'd. Bismillahilladzi la yadhurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama'i wa huwas samiul alim. Na'udzu bi kalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Allahumma inni na'udzu bika minal hammi wal hazan wa na'udzu bika minal ajzi wal kasal. Wa na'udzu bika minal jubni wal bukhal wa na'udzu bika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, alhamdulillah sekali lagi kita bertemu dalam siri kuliah kesihatan pada episod yang ke-43 hari ini. Maka lanjutan daripada episod yang 40 dan 41 tentang penyakit keluh kesah, sakit jiwa dan begitu juga penyakit mental illness dan begitu juga sebagainya. Dan pada episod yang ke-43 ini sambungan ada satu lagi penyakit yang berkaitan dengan jiwa, iaitu demensia. Maka di antara cabang daripada demensia ini adalah Alzheimer. Menurut laporan sahabat-sahabat khazanah Islam berkaitan dengan laporan kesihatan daripada WISE, the Singapore Elderly Study conducted the Institute of Mental Health IMH, 1 in 10 people aged 60 and above in Singapore has dementia. Mengikut WISE, kajian yang telah dilakukan oleh institusi mental health, 1 daripada 10 orang yang berusia 60 tahun dan ke atas di Singapura mengalami demensia. Dulu kita ambil tentang penyakit OCD, obese, begitu juga compulsion disorder. Nah, dikatakan the results of this study funded by the Ministry of Health and Singapore Millennium Foundation, which involved about 5,000 elderly and their caregivers over a period of 3 years, are cause of concern. Dan dikatakan lagi in 2012, a total of 28,000 Singaporeans above the age of 60 and above had dementia. Maka begitulah keadaan penyakit akhir zaman. Dan yang amat menakjubkan ialah pada milenium tahun 2010, kajian menunjukkan bahawa mereka yang ada demensia dan Alzheimer ini adalah berusia antara 40 hingga 21 tahun. Maka di sinilah kita lihat Islam adalah agama yang senantiasa bertindak proaktif sebelum berlaku segala macam penyakit. Di antaranya adalah wuduk dan solat. Dan dikatakan pada surah Al-Baqarah ayat 149150, wasta'inu bis-sabri was-salah. Innallaha ma'as sabirin. Mintalah pertolongan dengan Allah dengan kesabaran dan salat dalam menghadapi apa sahaja tekanan hidup dan bebanan hidup. Maka tanpa kita sedari bahawa membasuh kaki, tumit serta menyapu kedua membawa perasaan tenang kepada jiwa. Dan kajian secara saintifik mengatakan kerana pada kaki dan tumit itu ada connection, ada hubungan, kaitan ke seluruh anggota badan yang dikatakan reflexology. Seterusnya dikatakan hands, washing of these extremities every time one does wudu and rubbing them carefully strengthen the blood circulation, which increases the energy and vitality of the body. Maka di antara budaya yang kita lakukan membasuh beberapa anggota badan. Setiap kali kita melaksanakan wuduk dan kita sapu anggota-anggota wuduk itu secara teliti dan sempurna, ia dapat menguatkan perjalanan darah dan meningkatkan
tenaga yang dikatakan vitality of the body, maknanya kecergasan tubuh badan kita. Dan sebaliknya, ia juga dikatakan menurut kajian has been proved that the sun rays, especially ultraviolet rays, play a part causing skin cancer. Jadi dikatakan this effect is reduced a great deal by doing wudu constantly, which was moistening effect on the surface of the skin. Begitu juga kajian menurut dalam Tibbun Nabawi, perubatan Nabi, dalam kitab yang ditulis oleh Ibn Qayyim Al-Jauzi, dikatakan bahawa dengan berwudu, dengan kita memasukkan air ke mulut-mulut dengan komo-komo dan istinsaq, yakni sedut dan hembuskan air hidung kamu, boleh memberi kesan menjauhkan penyakit Alzheimer ataupun penyakit demensia. Mengapa? InsyaAllah seterusnya kita akan mengetahui. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, cuba kita lihat apa yang dikatakan hadis Laqid ibn Sabrah. Berkata, aku bertanya, sa'altu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ya Rasulullah, jelaskanlah kepadaku tentang wudu. Nabi sallallahu alaihi wasallam menjawab, asbighil wudu, sempurnakanlah, lakukanlah wudu dengan sempurna. Wa khallil bainal asabi', dan basuhlah celah-celah jari kamu, dan sedutlah air masuk ke mulut komo-komo, dan sedutlah masukkan air ke dalam hidung dan hembus keluar, kecuali jika kamu sedang berpuasa. Jadi ini terbukti mengikut kajian saintifik, orang yang banyak berwudu dan melakukan istinsyaq, yakni memasukkan air ke hidung kemudian dihembus keluar, akan dijauhkan daripada segala penyakit, maka di antaranya adalah demensia dan begitu juga Alzheimer. Begitu juga ketika penularan pandemik COVID-19 ini sangat-sangat digalakkan. Setiap kali kita mengambil wudu, kita komo-komo dan sedut air masuk ke lubang hidung dan hembus keluar. Cuba kita lihat ratusan ribu orang yang melakukan swab. Dia akan cucuk hidung, masuk ke dalam lubang hidung. Dan ditarik balik untuk memastikan sama ada dia positif ataupun negatif corona COVID-19 tadi. Jadi kajian telah dilakukan after microscope examination of microbial culture that were done on people who do wudu regularly and people do not do. That in the case of those who do wudu constantly, their noses are usually clean, pure and free from germs tadi. Jadi mengikut kajian ini telah dilakukan tentang budaya microbial, telah dilakukan terhadap mereka yang berwudu secara konsisten dan mereka yang tidak berwudu. Dan mengikut kajian ini secara saintifik, dikatakan bahawa mereka yang berwudu secara konsisten, berterusan, bahawa hidung mereka selalunya bersih, pure dan bebas daripada segala macam mikrobial, kuman, virus, bakteria dan sebagainya. Maka dikatakan hence microbial culture that were done on them were completely free from any germs, those who do. Dan dikatakan apabila dilakukan test lebih-lebih lagi terhadap pada musim pandemik ini, apabila dilakukan swab dan sebagainya, didapati bahawa mereka yang mengambil wudu, mendirikan solat secara konsisten, bebas dari segala macam kuman, virus dan sebagainya. Nah, di sinilah kita lihat menurut kajian penyakit Alzheimer di kalangan masyarakat Singapura dan Muslim, sebagaimana tadi statistik telah menunjukkan, penyakit Alzheimer adalah keadaan di mana daya ingatan kita seseorang merosot tadi, wa'iyazbillah, ataupun dikatakan penurunan kemampuan berfikir ataupun loss memory ataupun the short term loss memory tadi.
Maka ini telah dijelaskan oleh Allah Subhanahu wa taala dalam surah At-Tin. Laqad khalaqnal insana fi ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Sesungguhnya kami telah mencipta manusia dalam bentuk yang sebaik-baiknya, ahsani taqwim. Thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya, asfal. Yakni sama ada di neraka, di akhirat ataupun di dunia, yakni nyanyuk, hilang akal dan sebagainya. Surah At-Tin ayat 4 dan 5. Dan dikatakan bahawa diberikan anggota badan manusia ni dengan ciptaan yang sempurna, ahsani taqwim, diberikan anggota badan yang lengkap dengan akal dan waras, yang cerdas, vitality, serta sempurna tubuh badan mereka. Dan mempunyai keistimewaan dengan akal, pemikiran, ilmu, tutur bicara, serta menjadi khalifah dan berkuasa di muka bumi, mengurus kehidupan dirinya, keluarganya, masyarakatnya dan menegakkan ad-din. Malangnya manusia sering lupa tentang segala kekuatan, bahkan cuai terhadap keistimewaan yang telah dikaruniakan Allah kepadanya. Sebaliknya manusia suka mengikut ajakan nafsu ataupun syahwat semata-mata, wa iyazubillah min zalik. Sebaliknya, Allah menjelaskan sekali lagi pada ayat yang kelima bahawa dalam tafsiran ini ada dua tafsiran. Thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami kembalikan dia ke tempat yang serendah-rendahnya setelah kami mencipta manusia dengan sebaik-baiknya ciptaan. Menurut pendapat yang pertama, Al-Hasan, Mujahid dan Qutadah mengatakan bahawa ayat ini bermaksud kemudian mereka dihumbankan ke dalam neraka Jahannam ataupun tempat yang paling bawah di dalam neraka atau kedudukan terhina di atas permukaan bumi. Ini tafsiran yang pertama. Jadi semua ini akan berlaku apabila seseorang itu tidak mentaati Allah, tidak beriman dan mengerjakan amal saleh, tidak mengikut ajaran para rasul, sehinggalah usia mereka 40 tahun. Pendapat yang kedua pula, sahabat-sahabatku khazanah Islam, kami kembalikan manusia kepada umur yang hina dan lemah, yakni nyanyuk ataupun Alzheimer, demensia ataupun hilang ingatan. Pendapat kedua ini adalah pendapat Ibn Abbas, Ikramah dan Nakhai. Jadi di sinilah kita lihat punca segala macam penyakit Alzheimer, demensia dan sebagainya apabila manusia ini tidak beriman kepada Allah Subhanahu wa taala. Kami akan kembalikan manusia kepada umur yang hina, yakni tua, lemah, nyanyuk, demensia, Alzheimer. Dikatakan Alzheimer, dementia occurring in middle age. Kalau 20, 30, 40 tahun dahulu, berlaku pada mereka yang berada usia pertengahan. Namun kajian mutaakhir pada kurun milenium ini, terdapat juga bahawa mereka yang bawah 35 sehingga usia 21 tahun pun mengalami penyakit Alzheimer ataupun demensia. Maka hadis Ibn Abbas yang bermaksud, sesiapa yang suka membaca Al-Quran, dia tidak akan menjadi nyanyuk. Sebagaimana dikatakan, illal ladzina qara'ul Quran. Kecuali mereka yang membaca Al-Quran sekurang-kurangnya satu hari 40 ayat ataupun 50 ayat, tidak akan menjadi nyanyuk apabila dia sentiasa menghayati Al-Quran dan melakukan amal ibadah. Dan dikatakan the earliest symptom of Alzheimer's disease is usually short-term memory loss. Maknanya selalunya gejala awal seorang yang mengalami penyakit Alzheimer ini ialah hilangnya ingatan pada masa yang tempoh yang sebentar tadi ataupun pendek. People living with Alzheimer's disease will typically forget
what they did recently but may remember events from years ago in the great detail. Mereka yang mengalami Alzheimer secara dasarnya dan biasanya dia lupa terhadap sesuatu perkara yang baru dilakukan. Tetapi dia boleh ingat perkara yang sudah 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun yang lalu. Contohnya seseorang yang meletak beg duitnya, yang meletak barang-barang ataupun jamnya ketika dia berwuduk. Sekelip mata dia boleh lupa tadi. Di mana? Dia mencari-cari. Jadi itulah keadaan, begitulah musim pandemik ini. Berapa kali orang yang keluar rumah pulang balik kerana pertama kali dia keluar dia lupa bawa beg duit. Kemudian patah balik lagi. Oh, rupanya dia lupa nak pakai mask. Patah balik lagi. Ambillah maskernya, pelitupnya. Jadi begitulah keadaan. Dan mengikut kajian ini lagi, this can make people think that they can't be anything wrong with their memory if they can recall information from so long ago. Jadi yang ada mengatakan tak mengapa, asalkan dia boleh ingat, memorinya boleh ingat perkara yang telah berlaku 5 tahun, 10 tahun, 20 tahun yang lalu. However, it is this loss of short-term memory that usually occurs early and which is so characteristic of the onset of Alzheimer disease. Walau bagaimanapun, hilangnya ingatan jangka masa pendek ini selalunya berlaku pada awal-awal, dan begitu juga karakternya pada penyakit orang yang mengalami Alzheimer. Jadi maknanya dia lupa perkara yang baru dilakukan. 10 minit, 15 minit, sampai makan ubat pun kadang-kadang dia, aku dah makan ubat ke belum? Aku dah sarapan ke belum? Jadi yang ada dah pakai cermin mata, cari lagi mana cermin mata aku, dan sebagainya. Jadi Alzheimer atau sebutan Alzheimer merupakan sejenis penyakit penurunan fungsi saraf otak yang kompleks dan progresif. Penyakit Alzheimer bukannya sejenis penyakit berjangkit, dia tidak berjangkit. Penyakit Alzheimer adalah penyakit yang tabi'i, adalah keadaan di mana daya ingatan seseorang tu merosot apabila usia semakin ataupun dipanggil the senior citizen ataupun merdeka citizen, dengan teruknya sehingga pengidapnya tidak mampu mengurus dirinya. Itu yang dahsyat lah. Maknanya sampai dirinya pun dia tidak berdapat nak mengurus, buang air kecil ke, buang air besar ke, dia terlupa. Kalau bagi mereka kaum muslimin, usia dah 60 tahun, 70 tahun, 80 tahun yang ada lupa waktu solat. Aku dah solat ke belum? Dia ambil wuduk 3-4 kali sebagaimana kita bicara. Mereka yang mengalami penyakit OCD. Jadi penyakit Alzheimer bukannya nyanyuk yang sekedar satu proses penuaan. Ini secara tabi'i. Proses penuaan apabila Allah katakan tadi, thumma radadnahu asfala safilin. Kemudian kami jatuhkan dia, hinakan dia ke derajat yang serendah-rendahnya. Sebaliknya ia adalah jenis masalah kesihatan yang amat parah yang perlu diberikan perhatian pada golongan yang dipanggil the senior citizen. Alzheimer digolongkan ke dalam salah satu daripada jenis nyanyuk, termasuk dalam demensia. Jadi begitu juga OCD ini pun termasuk dalam demensia dan dicirikan dengan melemahkan pertuturan, kewarasan, ingatan, pertimbangan, perubahan personality dan tingkah laku yang tidak terkawal, wa'iyazbillah. Jadi risiko untuk menghidapi penyakit Alzheimer yang sinonimnya selalunya dikaitkan dengan warga tua, the senior citizen, merdeka citizen, meningkat seiring dengan pertambahan usia. Contohnya usia 60 tahun, 50 tahun, 70 tahun. Mereka mempunyai risiko 5% menghidap penyakit ini dan risiko meningkat 2 kali ganda setiap 5 tahun. Katakan usia 65 tahun,
70 tahun, 75 tahun, setiap 5 tahun tu dia akan meningkat penyakit Alzheimer ataupun demensia. Ini menurut kata pakar psikogeriatrik. Jabatan Perubatan Psikologi Fakulti Pusat Perubatan Universiti Melaya, Dr. Esther Ebenezer. Dan dikatakan bahawa bagaimana tadi statistik of Singapore Elderly Wise study conducted the Institute of Mental Health IMH, 1 in 10 people aged 60 and above in Singapore has dementia. Jadi begitulah keadaan. Pada tahun 2012, a total of 28,000 Singaporeans above the age of 60 had dementia. This number is expected to rise to 80,000 by year 2030 as Singapore's population continues to age ataupun the aged population. Maka ada satu contoh yang dibawa sebagai seorang guru yang telah berkecimpung, ternama. Dia adalah pengarang 2 buku chemistry. But 2 years ago, 2-3 tahun yang lepas, ketika usianya 40 tahun, Mr. George Chong was diagnosed with younger onset Alzheimer's and uncommon from dementia. Maknanya setelah didiagnose, dia membuat pemeriksaan, dia di antara mereka yang terkena Alzheimer pada usia yang muda. Maknanya 46 tahun tu muda. 40, 46. Selalunya 50, 55, 60. Dan dikatakan there was no cure. The doctor told him and he slowly began to lose control of his daily life. Begitulah keadaan. Over time, he found it hard to follow instruction. Dia merasa sukar untuk mengikut arahan ataupun membuat simple calculation, pengiraan yang mudah. Even distinguish his right hand from his left. Bahkan dia kadang-kadang keliru antara tangan kanannya dengan tangan kirinya dan tidak dapat mengenal tangan kirinya dengan tangan kanannya. Wa iyyazubillah min zalik. Jadi ini mengikut Channel News Asia. Begitu juga khususnya di Amerika Selatan ataupun di Amerika, diperkirakan terdapat lebih daripada 5 juta orang mengidap penyakit Alzheimer. Jumlah ini boleh mencapai 3 kali lipat pada tahun 2050. Dijangkakan jika tidak ada kawalan perubatan yang diperlukan, akan mengakibatkan penyakit ini meningkat, kata Asosiasi Alzheimer. Nah, penurunan kemampuan berfikir intelektual sebagaimana demensia sudah disinggung dan ditekankan oleh dalam Al-Quran. Dalam surah Allah Subhanahu wa taala mengatakan, Allah dialah yang mencipta kamu dalam keadaan lemah. Kemudian dia menjadikan kamu sesudah keadaan lemah itu min ba'di da'fi quwwah, menjadi kuat. Kemudian menjadikan kamu sesudah kuat itu lemah kembali. Dan syaibah, maknanya rambut beruban dan hilang ingatan. Dia menciptakan apa yang dikehendakinya. Dan dialah yang maha mengetahui lagi maha berkuasa. Surah Rum ayat 54. Sahabat-sahabatku khazanah Islam, Ibnu Kathir menjelaskan keadaan fasa-fasa yang dilalui oleh manusia. Dia lahir daripada bayi rahim ibu dalam keadaan sangat lemah sebagai bayi yang tumbuh menjadi balita. Kemudian belia dan remaja, pemuda, dewasa hingga berkahwin, mempunyai anak, cucu. Apabila dah sampai usia senja, senior citizen, akhirnya sesudah mencapai puncak nyanyuk ataupun senile. Kekuatannya menurunlah. Kekuatan fizik dan mental itu seirama dan semakin lanjut usianya yang ditandai dengan munculnya uban, berkedutnya kulit-kulit, matanya semakin rabun dan sebagainya. Demikianlah Allah menciptakan apa yang dikehendakinya dan dialah yang maha mengetahui, lagi maha berkuasa. Surah Rum ayat 54.
Tafsir Al-Azim, Imam Ibn Kathir dalam kitab tafsirnya Kutub Al-Ilmiyah, Beirut, dan begitu juga Lebanon. Nah, Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah At-Tin ada membuat pengecualian untuk keluar daripada kemelut, Alzheimer ataupun demensia ataupun nyanyuk. Illal ladzina amanu wa 'amilus shalihat falahum ajrun ghairu mamnun. Ayat yang ke-6 menjelaskan kecuali orang yang beriman dan mengerjakan amal soleh, untuk mereka ganjaran yang tidak putus-putus pahalanya. Jadi maksudnya kecuali orang yang beriman dengan Allah, Rasul dan hari akhirat serta melakukan amal soleh seperti menunaikan solat fardu dan ketaatan serta melakukan amal soleh. Jadi ini dikecualikan daripada terkenanya demensia ataupun Alzheimer atau penyakit nyanyuk. Dan dikatakan oleh Abdul Hamid Ibn Jaril hadis yang serupa. Dikatakan sesiapa yang menghimpunkan, menghafal Al-Quran tidak akan ditakdirkan menjadi nyanyuk. Kita telah melihat ribuan, jutaan umat Islam yang menghafaz Al-Quran, yang mana ingatan dia semakin kuat, semakin kuat. Kerana dia hafiz dan Allah lah yang akan memeliharanya. Inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun. Ataupun lahafizin. Jadi begitulah keadaan saya 10 tahun yang dahulu solat di Masjid Nabawi. Pada solat subuh tiba-tiba imamnya adalah Syekh Ali Al-Huzaifi. Usianya sudah ketika itu 90 tahun. Di mana dia boleh memimpin salat subuh dengan membaca surah yang panjang. Surah Yasin dan sebagainya. Dan hafalannya mantap. Begitu juga 3 tahun yang dahulu saya mengerjakan umrah. Sekali lagi dia memimpin salat subuh ketika usianya sudah 95 tahun. Dan bacaannya mantap, hafalannya mantap dan sebagainya. Maknanya tidak ada demensia ataupun Alzheimer. Begitu juga Imam Bukhari, hadis Abu Musa Al-Ash'ari mengatakan, kalau ada hamba Allah yang sakit ataupun bermusafir, maka nescaya Allah akan tuliskan untuknya pahala yang kerap dilakukan ketika dia sihat. Jadi itulah kelebihan orang yang beramal soleh secara konsisten, rutin. Tiba-tiba dia jatuh sakit ataupun musafir, tetap baginya falahu ajrun ghairu mamnun. Bagi mereka pahala yang tidak putus-putus. Seterusnya, sahabat-sahabatku khazanah Islam. Marilah kita kembali melihat apakah sebenarnya dan bagaimana untuk kita keluar daripada demensia ini. Jadi begitulah keadaan kita lihat senior citizen Singapura, the age of population akan meningkat tahun 2020-2030. Dikatakan bahawa senior citizen mencapai puncak nyanyuk ataupun Alzheimer ataupun demensia ini semakin ditakuti. Bukan itu sahaja. Bahkan yang mana kita lihat mereka yang berusia 40 tahun ke bawah sekarang ini mengikut statistik pun mengalami penyakit demensia. Maka jalan keluarnya dalam Islam, Allah Subhanahu Wa Taala dan Rasulnya telah menjelaskan kepada kita budaya membaca Al-Quran akan menghindari daripada penyakit lupa dan demensia. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man qara'a fi yawmin wa layla 50 ayat lam yuktab minal ghafilin. Barang siapa yang membaca Al-Quran 50 ayat, dengan 50 ayat sehari semalam, nescaya dia tidak akan dicap daripada orang-orang yang lalai, leka ataupun lupa. Dan dalam riwayat yang lain, barang siapa yang membaca 100 ayat, 100 ayat nescaya dicatat daripada kalangan orang-orang yang kuat beribadah menurut Ibn Sunni. Jadi begitulah apakah puncanya sahabat-sahabatku khazanah Islam.
Di sana ada beberapa punca kepikunan nyanyuk ataupun Alzheimer ataupun demensia. Kita lihat dia punya lifestyle. Gaya hidupnya sentiasa stres dan menanggung banyak beban hidup tadi. Itu membuatkan manusia cepat Alzheimer dan demensia. Ataupun akhir zaman ini nutrisi yang kurang zat makanan. Mereka sentiasa memakan makanan yang segera. Keluar daripada peti ais, masuk microwave oven. Keluar daripada peti ais, masuk air fryer. Keluar daripada peti ais, masuk oven dan sebagainya. Jadi makanan yang mereka makan tu kurang zatnya. Ataupun makanan yang tidak seimbang. Mereka banyak makan makanan yang protein, kurang makan sayur-sayuran dan buah-buahan. Dan begitu juga apabila di kalangan Muslim yang dah bertahun mendirikan solat, ketika berwuduk, mereka tidak berwuduk dengan sempurna. Sebab tu pada awal tadi saya sebut hadis yang mana Nabi menyebut tentang istinsyaq. Maknanya wuduk yang sempurna tu didahului dengan komo-komo dan masukkan air ke hidung dan dihembus keluar. Mengapa? Kerana Nabi SAW mengatakan dalam maksud hadis, ketika kamu tidur malam, tanpa kamu sedari bahawa lubang hidung kamu ini dimasuki syaitan bersembunyi. Dan apabila kamu bangun waktu fajar, kamu mengambil wuduk, kamu komo-komo, kamu masukkan air ke dalam hidung istinsyaq dan kamu hembus keluar, maka keluarlah syaitan semua daripada lubang hidung kamu dan kamu merasa cergas, tidak ada gangguan terus salat subuh. Itulah hadis mengatakan sesiapa yang suka membaca Al-Quran tidak akan menjadi nyanyuk. Ilal ladina qara'ul Quran. Kecuali mereka yang membaca Al-Quran dan menghafaznya. Kerana dia menghafaz, menjaga ayat-ayat dan kitab Allah dan Allah menjaganya, memeliharanya. Nah, sahabat-sahabatku khazanah Islam, bagaimana kita nak membantu, bagaimana kita nak merawati syifa daripada penyakit Alzheimer, nyanyuk, demensia ini. Tadi yang kita sebut tadi, yang pertama, mereka yang sentiasa membaca Al-Quran dan menghafaznya. Walaupun sehari 50 ayat. Yang kedua, berzikir pada Allah dengan doa-doa harian. Lebih-lebih lagi doa-doa perlindungan. Allahumma inna ala zikrika wa syukrika wa husni ibadati. Allahumma inni a'udhu bika minal hammi wal hazan wa na'udhu bika minal ajzi wal kasal wa na'udhu bika minal jubni wal bukhal wa na'udhu bika min ghalabatid daini wa qahri rijal. Ya Allah, ya Tuhanku, aku berlindung diri kepadamu, ya Allah, daripada penyakit yang mencemaskan, yakni ham, sentiasa cemas, takut tentang sesuatu perkara yang belum berlaku pada dirinya, wal hazan, kesedihan, dan begitu juga penyakit malas dan lemah, dan seterusnya. Tadi hadis menyebut bagaimana sejak daripada awal lagi kita ambil tentang hadis yang barang siapa yang sentiasa mengamalkan istinsyaq, yakni memasukkan air ke dalam lubang hidung kemudian hembus keluar. Mari kita kembali kepada hadis yang awal tadi kita ambil tentang bab wudu. Asbighil wudu, dikatakan sempurnakanlah wuduk kamu, basuhlah celah-celah jemari kamu dan sedutlah air komo-komo hembus dan masukkanlah air sedut, masukkan dalam lubang hidung dan kamu hembus keluar tadi, kecuali orang yang berpuasa. Jadi inilah budaya yang mana kalau kita amalkan selalu, insya-Allah mengikut Ibnu Qayyim Al-Jauzi, kalau kita tetap mengamalkannya, insya-Allah kita akan bebas, dipelihara oleh Allah daripada gangguan-gangguan syaitan. Ataupun mereka yang keduanya yang ketiga dan keempat, mengerjakan solat yang sempurna. Dulu ketika kita mengambil penyakit keluh kesah, kecemasan, dan begitu juga anxiety, Allah sebut illal ladzina amanu illal musallin alladzina hum ala salatihim daimun
mereka yang keluar daripada penyakit keluh kesah, kecemasan, dirundung malang dan sebagainya, yakni kecuali mereka yang mengerjakan solat iltizam, tekun, mengerjakan solat pagi, petang, siang dan malam. Yang kelima, menurut satu kajian yang dilakukan di New Delhi 17-18 tahun dahulu. Menurut kajian itu mengatakan barang siapa yang membudayakan solat malam, sujud lama, rukuk lama, sujud 15 minit, 20 minit, akan terhindar daripada penyakit pikun, penyakit Alzheimer dan penyakit demensia. Ini kajian secara saintifik telah membuktikan. Yang keenam, sahabat-sahabat khazanah Islam yang keenam ialah gaya hidup sihat dan pergerakan badan. Kita melakukan pergerakan badan ataupun riadah badaniah sekurang-kurangnya 1 minggu 3 kali. Sebaik-baiknya 1 minggu 5 kali. Ataupun sekedar berjalan kaki di bawah sinaran matahari pada setiap pagi. Yang ketujuh, diet, pemakanan. Sentiasa menjaga pemakanan kita, mengamalkan herba-herba sunnah, herba-herba asli dan sebagainya. Sebagaimana Nabi sallallahu alaihi wasallam bersabda, "Alaikum bihazi habbatus sauda fa innaha shifaa'un likulli da' illa sam." Amalkanlah, hendaklah kamu mengamalkan habbatus sauda, tak kira yang serbuk ataupun minyak ataupun yang sudah dikapsulkan. Sesungguhnya dia adalah syifa, penawar bagi segala macam penyakit. Ya, ini sekurang-kurangnya kalau ada 10 penyakit tu 7 penyakit dapat dirawati. Illa sam, kecuali mereka yang mengalami kepikunan ataupun nyanyuk dan sebagainya, ataupun itu tidak dapat dilakukan kecuali mereka kalau amalkan dengan baik, insya-Allah dia dapat mengawal dirinya daripada Alzheimer dan begitu juga demensia. Yang ke-8 ialah tadabbur alam. Kita ambil ujung minggu ataupun pada waktu petang, kita mentadabbur, melihat alam, kejadian langit dan bumi, silih bergantinya siang dan malam. Dan hati kecilnya mengatakan subhanaka ma khalaqta hadza batila. Maha suci engkau ya Allah, engkau tak menjadikan ini semua sia-sia. Kejadian alam, apa-apa saja ciptaan Allah yang indah-indah, sama ada langit, bumi, hutan, gunung, ganang dan sebagainya, dan mentadabbur alam, bintang-bintang dan bulan. Dan yang ke-9, berjemur di bawah sinaran matahari. Kita amalkan solat duha 4 rakaat ataupun 6 rakaat ataupun 8 rakaat. Kemudian kita keluar daripada rumah, berjemur, berjalan di bawah sinaran matahari, insya-Allah. Yang akhir sekali ialah banyak minum air putih, sekurang-kurangnya 1 hari 2 ml ataupun 1 botol besar, 1.5 liter. Dan selanjutnya kata Syekh Ibrahim Al-Khawwas dalam kitab Al-Adhkar Al-Nabawiyah oleh Syekh Imam An-Nawawi, dikatakan bahawa penawar hati dan jiwa ada 5 supaya tidak kena macam-macam penyakit jiwa, keluh kesah, Alzheimer ataupun demensia. Dikatakan yang pertama, membaca Al-Quran dan tadabbur tadi. Yang kedua, mengosongkan perut dengan banyaknya berpuasa. Sekurang-kurangnya 1 bulan 3 kali ataupun 1 bulan 6 kali kita puasa Senin, Khamis dan sebagainya. Dan kita masuk dalam bulan Zulhijjah 10 awal Zulhijjah ni kita membudayakan banyak berpuasa. Dan begitu juga bangun malam untuk beribadah dengan qiyamul lail, dengan sujud yang lama, insya-Allah akan pelihara kita daripada penyakit kepikunan ataupun Alzheimer ataupun lupa-lupa. Dan kita banyak bermunajat di waktu sahur. Yang kelima katanya mendekatkan para salihin. Kita duduk dalam majlis ilmu bersama dengan para salihin, orang-orang yang baik-baik,
InsyaAllah Allah pelihara kita, beri kita penawar hati, jiwa, roh dan sebagainya. Amin ya rabbal alamin. Semoga Allah pelihara kita daripada penyakit demensia ataupun penyakit Alzheimer. Mari sama-sama kita berdoa kepada Allah Subhanahu wa taala. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma a'inna ala dzikrika wa syukrika wa husni ibadatik. Allahumma inni a'udzu bika minal hammi wal hazan wa na'udzu bika minal ajzi wal kasal wa na'udzu bika minal jubni wal bukhl wa na'udzu bika min ghalabati ad-daini wa qahri rijal. Bismillahilladzi la yadurru ma'a ismihi syai'un fil ardi wa la fis sama' wa huwas samiul alim. Na'udzu bikalimatillahi tammati min syarri ma khalaq. Aku berlindung diri dengan kalimat-kalimat Allah yang maha sempurna lagi baik. Begitu juga kita senantiasa mengamalkan doa Allahumma afini fi badani, Allahumma afini fi sam'i, Allahumma afini fi basari wa tahhir qalbi. Sehingga berjumpa lagi pada episod yang ke-43 siri kuliah sihat dan begitu juga khazanah Islam. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum wa li jami'il muslimin. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Wal 'asri innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa 'amilus shalihat wa tawassaw bil haqq wa tawassaw